Hai guys, oke, jom kita buka guni, kita gunting dulu. Wow, cantiknya. Tengok corak. Wah, ekstra. Wah, ada biru, ada apa ni? Flamingo. Flamingo. Wow, cantik. Lagi. Ha, love warna kuning. Cantik. Jom. Alright, kita tengok lagi. Selam lagi. Okay, now jom kita tengok komforter dia. Ini adalah set dia, okay? Kita kena belah guni komforter dia. Dia datang asing tau. Okay, ni komforter tebal. Okay, jom kita potong. Kita tengok semua corak yang ada. Semua the latest design. Wow, okay. Ada warna apa? Okey. Tadi kita ada punya fitted. Okey, ini adalah selimut tebal eh. Ah, komforter selimut tebal. Ah, kain dia sangat nice, high quality, tidak berbulu bila basuh. Okey, tidak luntur warna, kita jamin 100%. Okey, material cotton. Okey, 100% cotton Decron, okey. Okay, puas hati you all tengok video kita. Okay, semua cadar-cadar ni cantik dan design terbaru 2020. Okay, jangan lupa dapatkan cadar ni dengan harga promosi birthday sale pada Julai ini. Okay, jangan lupa beli. Ada cadar-cadar hot item ni, saya ada cadar episode, cadar hotel, cadar patchwork. Okey, jom selain pada cadar-cadar ni, kita ada apa lagi? Jom kita tengok. Okey, you tengok eh. Okey, ni semua dah complete set, kita dah siap packing. Okey, you boleh tengok cadar-cadar hotel. Selain pada tu kita ada, kita ada carpet viral. Carpet viral ni semua corak terkini kita ada. Okey. Okey, jom kita jalan-jalan tengok pelbagai jenis cadar kita yang tengah promosi. Okey, jom go lagi ke depan lagi. Wow, macam-macam warna ada, macam-macam corak ada. Okey, selain pada carpet vinyl, kita ada carpet tatami Japanese. Okey, carpet tatami Japanese ni sangat tebal.